Then we are down there, right? The kid there, right? Apa lah, 4 plus 2. Yes, they took the serve. Check it, man. Caught it, man. Caught the serve, they caught the wave. Bang, tengok sini bang. Fish, yeah. Mas, mas. Dapat ini. Girl, girl. Girl. Oh. On camera, on camera. Jangan takut, tak dalam. Say hello. Ish. Dok, mandi dah, dok. Dapat tangkap lah diorang. So, dapat sikit dah. Dapat. Aku masuk dah. Yes, yes. Yes, ah.
Santai dah kawan, santai dah. So sekarang kita punya target nampak tiang gol yang yes. Yang mula-mula kan? Yeah, the first goal. Okay. Aim for that. Sumbat dia. Tu tu tu. Oh yes. Ready, ready, not yet, not yet. Okay, hands up.
push for you. For me, he asked me to paddle. Yeah. Push je, paddle, paddle. Yeah. Vin, leave the front. Got where you leave the front now. You diver ni ah, you Capica diver ni. Who's that lah? Cool. Got anybody else? I don't know. Lain ni buang pasir ke buang lain ni? Poket lah. Bosato. Apa kerja ni? Apa kerja ni? Lompat ah. Lompat kata. Ni lompat kan dia nak ikut lagu ni. Bagus malam kau joget tu bagus. Kau sejenis.